sejahtera. Alright, kita sambung ya. Eh? Uh, kita punya session di mana kita telah lihat kepada Nisa Pasaran dan uh, apakah uh, mapping semasa dan kenapa dan apakah yang kita akan tunggu. Eh. Jadi uh, peluang dagangan serta kat level-level mana nanti kita akan update chat seperti biasa. Okey, jadi kita masuk topik kita di mana inilah topik satu. Dalam siri pembukaan minda pedagang atas talian talian eh jadi topik ini iaitu lima topik ini Adalah topik yang tak berapa popular dalam saya punya siri um, apa dia perbincangan um, bersama dengan XM lima topik ni saya tahu tak popular Orang cari topik ni. Macam mana nak lukis bang? Macam ni. Lukisan tu anda ada. Masa ni uh, anda pergi kat Facebook Kimi. Anda pergi kat Facebook Kimi. Kimi baru saja ada posting satu website di mana anda boleh dapatkan cat-cat saya. Semuanya percuma untuk masa ini. Jadi kalau anda nak dapat cat ni secara percuma sekarang, anda pergi kepada website berkenaan. Eh? Uh, edit Wave dynamics.com. Kita okay, dapatkan chart tu percuma setiap hari. Kimi dan tim saya update chart dan dia orang akan uh, lukis balik dan dan letakkan dekat situ. Okay. The thing is, the thing is, anda hebat manapun sistem yang anda ada. Kalau anda cuba untuk nak tip setiap lekuk ni every lekuk ni anda nak masuk memang tak dapat mustahil tak ada nothing yeah? semua ni anda nak masuk ni turun ni sell ni naik lukis naik ini buy habis kat mana nak sell bang ni tak pernah ada sell dia dah break high kita dalam lekuk pertama turun lekuk kedua tengah tunggu lekuk ketiga Okay? So, kita akan tunggu lekuk ketiga. Itu je selepas impulse wave. Itu je sistem kita yang simple. Masalahnya nak disiplin. Nak tunggu satu tempat. Masalah utama kita adalah kita cuba untuk ikut satu tempat. Kita kalau anda pergi kelas banyak kat ke luar Ini caranya untuk anda bina disiplin Ini caranya untuk anda nak trade Ini caranya untuk anda jaga risk management Masalahnya Kita semua ni tak sama Kita semua tak sama Seorang so, pelajar modalnya lazimnya adalah rendah dia baru nak kenal seorang yang mengurus dana. Modal bukan faktor. Dan yang dia akan utamakan adalah pengurusan risiko untuk menjana income bagi pelabur. Seorang yang bekerja. The thing is, masa, masa dia tak ada. Modal dia ada. Dia cuba untuk nak trade jangka pendek. Ha, ni masalahnya. Self-help help guru. Masak dalam trading anda kena self help kali kali. Dia uh, dan dan the best is kalau anda ada seorang mentor. Um, apa dia uh, ada seorang yang anda yang boleh tegur anda. Ini ini yang the best lah. Sebab trading ni satu bidang yang amat amat personal. Faham? Trading ni bidang yang amat personal. Sebab duit, dia melibatkan duit. Dan ada yang akan kata, oh, dia tak cantik. -train. Macam dia kata dia tu pandai ataupun tak pandai. <laughs> Trading ni bidang yang lonely. Bidang yang sorang-sorang. Bidang yang personal. Jadi anda perlukan, mentor tak perlunya seorang yang trader. Tak perlu. Anda ada seorang yang menegur anda Uh, daripada sudut um, disiplin, daripada sudut anda punya objektif, uh, tu dia. Jadi, untuk pertama benda yang anda nak adalah anda siapa? Tu yang anda kena tahu dahulu. Uh, seorang yang pedagang full time kan. Sebab approach dia akan berbeza. Dia ada cara yang lebih kurang template. Tapi bukan orang, bukan semua template tu sesuai kepada semua orang. Jadi first benda yang anda nak tahu, anda siapa? Anda nak meniaga dalam bidang ni, anda nak masuk dalam bidang trading ni sebagai apa? Itu benda yang pertama anda kenal pasti dahulu, iaitu mengenali diri anda. Latar belakang anda, anda dengan duit macam mana, anda boleh tak nah nah kalau anda ada bajet anda ikut tak bajet tu jadi kalau anda dah mati eh susah aku nak buat bajet pun tak ada ada duit belanja kan ha, jadi anda kena tak kena tahu dulu anda macam mana dan anda kenal pasti kekuatan kelemahan benda-benda ha, tu Topik ni memang tak popular orang cari nak buy gold, nak sell gold <laughs> Masalah, The thing is, benda tu boleh cari mana-mana Benda yang macam ni yang jarang dikongsikan So, dia tak popular okay. Sebagai seorang trader retail Kita bebas nak buat apa saja Berbanding dengan seorang trader professional Sebabnya dia ada manager dia Dia ada pemilik fund dia Dia ada apa customer yang nak report. Kita boleh buat apa saja. Anda nak trade, buka cat, tekan. Anda nak trade, ikut teknik, ikut teknik. The thing is, ramai yang ingat, seriously, ramai yang ingat dia sedang buat benda ni. Iaitu dia ada teknik, dia dah belajar macam-macam siang malam, pergi kelas, pergi ambil bas, pergi ambil kapal terbang, pergi ambil roket dia tak ada. Macam-macam dia dah belajar, bertahun dah. Tapi bila depan cat, dia jadi orang lain. Hilang semua yang dia belajar. Familiar tak cerita ni? Kalau tak familiar kepada anda, familiar kepada saya. Sebab saya pernah buat. Macam-macam belajar fundamental, belajar kill option, belajar futures, belajar technical, belajar apa data collection dan data punya interpretation. Macam-macam. Kan? Macam-macam. Over analyze. Macam-macam. Nak masuk pun macam-macam. Dia tengok kan. The last entry. Ataupun uh, apa confident sangat. Eh tak fundamental sentiment dah light up Technical dah ngam Dia naik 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 Turun balik Stop loss hilang Sebabnya eh tak boleh mestinya habis Alah kita semua dah Kalau anda dah trade lama Anda faham apa saya cerita kan ni Kan pagi tadi news macam ni Tak dia mesti jadi macam ni Hmm, Penyakit tu memang payah Sebabnya kita lihat trading ni kepada dan dan kita personalisekan dia. Maksudnya anda rasa kalau gagal, kalau kena stop loss kita yang gagal. Itu masalahnya. So, of course kita terasa sebab duit kita. Jadi benda pertama yang anda kena kena buat adalah benda yang berikut. Lihat kepada Trading ni merupakan satu proses Mengenali diri Itu sebenarnya Lagi lama anda trade Lagi banyak mengenai diri anda Yang anda akan Oh aku macam tu <laughs> Kalau the moment anda realize benda tu That will be the aha moment Trading ni banyak memberi pengajaran kepada kita Dan proses tu melibatkan apa First anda kena lihat kepada apa yang anda boleh offer kepada industri ni untuk anda menjana keuntungan. Jadi anda lihat apakah kepercayaan anda, apakah modal yang anda ada, apakah masa yang anda akan korbankan untuk bidang ini ataupun luangkan untuk bidang ini. Yang trade tu cuma take Cuma sistem dagangan anda. Di mana sistem dagangan tu ter, terbahagi kepada model pasaran serta kaedah penggunaan equity model size posisi. Ini bahagian yang trading. Yang itu bukan anda teknik. Anda cuma analyze berdasarkan satu model pasaran ataupun teknik kat mana tunggu dan berdasarkan prestasi sistem tu anda allocatekan. Berapakah risk? Itu saja. The moment anda boleh buat benda ni Then anda boleh trade The moment dia pandai trade nah, Sekejap dia nak hedging lock kiri, lock kanan Masuk martingale kat sini Anti martingale kat sini Pyramid kat sini Oi um, Apa? Alah, macam-macam dah kita pernah buat Hari-hari hidup tak tenteram. Ya yeah. So Masalah bila Seorang tu dia keluar uh, Di muka publik kali eh Dan anda layan Isu Faham? Anda layan isu Maksudnya uh, oh, uh, Ada cerita kat luar Kau pun sibuk Dan tak ada kena-mengena Kau pun nak masuk campur oh, Broker ni terjun uh, IB ni tak payah. Saya sering tegur uh, apa ramai uh, yang yang uh, berkongsi dekat pasaran yang dulu juga ikut sesi-sesi saya, saya tegur kalau dia orang apa dia uh, masuk campur isu, tak payah. Sebab masa tu masa orang tengah jatuh. Uh, kita punlah sibuk. Kau tak tahu bila time kau itu je. Jangan sibuk hal orang. Hal orang hal orang. Dia tak kacau anda, jangan tak payah. Dia kacau anda, then anda direct um, pergi face the problem. Itu je. Selagi dia tak kacau, tak payah. Tak payah komen, tak payah apa. Tak tak ada kena mengena orang komplain kepada kita pun. Itu bukan masalah kita. Faham tak? Itu saja. So the moment anda masuk campur isu Then jiwa anda tak tenteram Semua tu ha, Apa-apa kita jumpa kita makan ha, Itunya Alright Balik kepada cerita apa yang kita perlu buat eh. Jadi basically Dia kepada duit Modal itu je <laughs> The moment anda sedar Bahawa dalam trading ni Anda faham mengenai penggunaan modal rahsia dia adalah kepada model size posisi pada waktu itu yet, yeah, dan anda cuma laksanakan pengawalan risiko itu je jadi bila kita cakap dengan modal dan anda perlu tahu apa objektif anda kepada modal tu apa toleransi risiko anda terhadap modal berkenaan apa makna duit tu ha. saya ada je ha, datang je dia ada dalam sana dekat uh, pe, uh, pes, apa dekat um, apa nama Pining Road Pining Road nasi kandar Pining Road. Uh, cari saya kalau kalau sampai kat situ bagi tahu. Ada saja saya. Sentiasa ada. Okey dan masa yang akan anda luangkan. Anda settle benda ni barulah settle pasal model pasaran, model size posisi. Maksudnya, anda kena tahu anda trade untuk apa. So, setiap jenis portfolio ni akan menyebabkan modal yang berlainan dan sasaran portfolio yang berlainan. Masalahnya dia menjadikan trading ni macam hobi. Ah, tak apa, depo kecil, cuba dulu. Sampai bila kau nak sebut benda tu? Tak apa post 100 Saya tak kata kena depo sah ha. Tak The thing is Ramai yang cuba Oh depo 50 Kau nak buat apa dengan 50 <coughs> tu? Tak, tak apa nanti ada, ada Ada nanti ada duit aku letak lagi Selagi anda buat benda tu Twitter dia tak akan habis Anda tak akan dapat Dia macam Orang yang berniaga Tepi jalan Sekejap on, sekejap tak on. Kan? Kita kita tak dapat berharap kepada dia. Kepada perniagaan tu untuk sebagai sumber pendapatan. Tak dapat. ada. Ha, nanti buka kedai ada modal. Dan. Anda nampak opis buka, opis tutup. Anda pun tahu perniagaan macam tu. Tak dapat. Ini bukan hobi tau. Ini bukan hobi. The moment anda jadikan dia macam hobi, itu judi. Kan? Ada tak apa. Kalau hangus, hantar ah, je. Kalau hangus, 50 je. Kalau jadi, boleh jadi 1000 Of course, anda leverage trader. Tapi, tak tengok balik apa yang dia sebut tu. Itu bukan trading. Ceritalah macam mana. Itu bukan trading. Kan ada masa trade. Tak ada masa tak trade. Kalau ada, ada lah kan. Itulah. Hmm pergi prop betul. Tak. Portfolio dia betul-betul 50 ke? Huh? sebab itu anda kena lihat trading ni dari sudut portfolio dan portfolio tu bukannya work on your budget over satu bulan. Ah, ha, tu masalahnya. Jadi antara benda yang anda kena buat adalah Pertama, nyatakan berapa sebenarnya modal anda. Buat bajet tahunan. You are not doing macam bekerja. Letak banyak ni memang dapat banyak tu. Kan? Bila, bila orang tanya, teknik ni kalau depo RM2,000 dapat berapa bang? Entah. <laughs> Saya akan jawab cerita entah. Kalau kau entah, memang MC kan? Ya. <laughs> kalau kalau itu approach dia. Tapi dia tak dapat. Dia akan tak dapat. Dia dia approach trading macam orang bekerja. Satu saya tak layan soalan, soalan yang kalau depo teknik ni letak 2000 dapat berapa? Saya akan tanya. Ekspektansi yang kau dah pakai sistem ni berapa sekarang? Kalau tak dapat jawab buang masa. <laughs> Sebab prestasi akan berbeza kepada trader yang berbeza, pemahaman yang berbeza dan kepada berapa banyak yang dia akan sanggup ambil risk. Jadi buat anda punya belanjawan tahunan. Dapatkan sebenarnya berapa portfolio anda, size portfolio anda. You work from there. Baru dapat cerita risk management, bukannya boleh depo. Depo tu lain, portfolio tu lain. Berapa sebenarnya portfolio dagangan anda? Berapa jumlah dia? ada depan depa juga. Tu ada pada deposit 10, 50, 30. Tapi dia macam anda buat anda ada buka kedai. Anda tak letak semua duit kat kedai. Banyaknya duit tu dekat bank. Yang untuk operasi kedai lah tu depo. Uh, untuk satu hari, untuk satu posisi, untuk satu set up, uh, berapa banyak untuk sekali buka pintu kedai. Ha, berapa hari ni punya operasi ah ha, duit dalam apa ha, petty cash berapa ah ha, sama buat penyataan modal anda berapa sebenarnya modal anda dan buat latihan kepercayaan ni dan anda letakkan berapa sasaran anda untuk modal berkenaan dan letakkan berapa ketahui berapa perbelanjaan anda setahun Buat cat anda. Bila anda ada cat ini, di mana anda letakkan, ya, berapakah perbelanjaan anda setahun? Apakah pendapatan pasif yang anda dah ada sekarang? Dan anda tahu where you stand. Sebab lagi ini masih berada macam ni, anda tak dapat nak pencin. Faham tak? Pencin pun cukup-cukup untuk cover ni. <laughs> Saya maybe give it one or two years lagi saya tengah tengok balik saya punya saya punya uh, this portfolio sebabnya so, I do identify some people yang boleh ambil alih saya Nanti uh, nantilah kita cerita belum sekarang <laughs> So, so buat cat anda, buat cat anda dan tengok cat ini setiap 3 bulan Kalau anda rasa macam ada masalah disiplin Anda update cat ini Fendi, Ayah Pin Buat cat ini, I hope anda semua dah ada cat ni You know where where you stand now daripada sudut keadaan kewangan Okey, ketahui lah kedudukan kewangan anda Barulah anda dapat buat objektif portfolio The moment anda tahu keadaan kewangan anda, baru anda tahu. Dapat tak aku nak full margin 300 tadi? <laughs> Masalah bidang kita ni, lagi tak ada duit, lagi dia ambil risiko tinggi. Terbalik. Bila banyak duit, dia cerita risiko. Depo besar, 10 ribu, 50 ribu. Sekarang ni 10 ribu, 50 ribu besar. Dulu-dulu tak besar. Tapi sekarang ni, sepuluh ribu, oh, dia cerita risk management. Cuba dia post 100 tak ada pun cerita risk management. Masalahnya, yang dia, yang letak sepuluh ribu, tadi ada duit. Dia cerita risk management. Yang letak 100 tu memang tu je duit dia. Tak cerita risk management. Kan tak terbalik bidang kita ni. Jauh sangat. Nak terasa, tolonglah terasa. Minta-minta terasa. Terbalik. Bidang kita ni amat terbalik. Ketahuilah masa anda. Buat ketahui jenis dagangan yang sesuai kepada anda. Ha, itulah. Nanti dulu tak cukup dia. Eh. Ha, apa, tak ada masa. Anda pergi longer time frame. Anda baru pergi longer time frame. Bukannya ada tak, uh, baru baru nak trade bang. Nak scalping bang. saya tak benar kalau anda scalping. Paling kecil time frame anda mungkin H4 baru trade. Kita dah tahu. Makin kecil time frame, makin banyak noises. Kau suruh budak baku pergi tengok chat yang banyak noises. Lagi dah. Terang kabut dia. Kita tahu scalping ni memerlukan analisa dan decision making yang cepat. Dia tu baru trade. Habis. Lagi tak ada masa, anda pergi. Lagi anda bekerja. Swing. Jangan tak perlu cerita skaping-skaping. Balik kerja kau skap berapa malam yang berapa kali dah tak tidur malam. Ha, tak payah. Kan elok sihat. Balik kerja kan. Nak tidur tekan entry. Tu tengok apa news pukul 3 FOMC tak tahu pun. Puh habis plot. Habis. Ha, tengok cap sampai pukul 6. Kau naiklah dulu gol. Kenapa kau jatuh ni? Alah. <tuh> sesi bercakap dengan chat tengah malam kan. Uh, tu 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 terlalu banyak Cerita cerita yang kita semua tahu. Buat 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 anda punya jadual. Buat buat jadual anda. Anda cuma tengok chat, analisa chat pada masa yang sama. Sekarang ni kalau nak tahu I think Ibrahim banyak juga uh, kongsikan kepada anda semua di mana instruktor semua kami menyediakan analisa pasaran tetapi kepada pihak IB untuk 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 sekarang. Eh. Di mana uh, analisa pasaran kita orang basically uh, menyebabkan saya punya jadual ni bertukar. Sikit, eh. Di, uh, sekitar pukul tujuh tu saya akan menerima uh, analisa daripada Wani, daripada Imran, daripada Ibrahim. Okay. But anda boleh tanya kini saya punya cat punya pemetaan tetap keluar pada sekitar uh, saya siap awal untuk platform lain tetapi untuk MT5 saya buat kemudian so, sebabnya saya nak tunggu untuk uh, untuk Tokyo Open Then saya update chat jadi uh, chat sebenarnya pukul tujuh setengah tu dah siap buat benda sama je. Lepas tu anda tunggu chart alert. Price tak pergi seperti anda, anda jangkakan dan dinamik bertukar. Anda tukar lukisan. Itu je. Tapi tak perlu duduk depan chart. Trading ni bukan dia duduk, duduk mengadap. Tak. <tik> tak perlu. Tak perlu. Lagi banyak anda mengadap, lagi hancur prestasi. Percaya lah. Sistem dagangan kena ada kaedah. Dan kaedah dagangan terbagi oleh dua. Teknik dan juga cara pengurusan penggunaan equity model size posisi. Ini kita akan tekankan sepanjang minggu ni uh, terutamanya Jumaat kita akan um, khusus kepada tuan Galih ya, yeah. uh, mengenai prestasi uh, kepada market type. Ya. Yeah. Jadi kita akan tengok benda tu uh, lebih khusus pada Jumaat nanti kali yeah. ya, yeah. dan juga pada sesi model size posisi nanti. Minda pedagang asas dia laraskan kepercayaan anda. Dan nyatakan misi anda membuat keuntungan sebanyak mungkin dan jangan lupa bahagian kedua dia dengan risiko yang anda boleh terima yang rendah bagi anda. Plan anda simple ikut arah pasaran jangan lawan trend kawal ketakutan maksudnya bila anda kata anda, anda ikut trend, first anda kena ada pemetaan yang kedua it it simple keep it simple. Keep it, uh, keep it simple. Entry kaedah yang simple. Nyatakan sebab dan juga tool-tool yang sesuai kepada teknik anda. Dan penyataan model pasaran. Sekira ini berlaku, seharusnya ini berlaku. Dan kalau lain berlaku, apa perancangan anda? Benda ni yang kena ada. Baik. Right? So, kita habiskan sesi kita Jangan ke mana-mana Kita ada Let's Demo trip Bersama dengan Wani dan juga uh, apa Ibrahim Serta uh, Host XM kita uh, Pada jam 8 sebentar lagi Jadi, kita akan teruskan perbincangan ini Mengenai pelarasan kepercayaan Pada Khamis Labuan dalam satu sistem Dan akan sistem anda InsyaAllah kita jumpa lagi Terima kasih semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.